Assalamualaikum. Hari ini saya nak ajar cara-cara buat kuih taco. Jom kita start. Bahan-bahan yang diperlukan: tepung jagung, 1 cawan gula pasir, 1 kotak santan, santan pekat ataupun 1 cawan santan fresh, garam secukupnya, 3 helai daun pandan akan diblend dan diambil airnya nanti. Kita akan gunakan 11 cawan air untuk adunan tepung nanti. Dan yang paling last, acuan kuih taco. Next video saya akan ajar cara untuk buat acuan kuih taco. Gunting daun pandan untuk senang kita blend nanti. Blend bersama 1 cawan air. Mula-mula sekali kita start buat adunan bahagian bawah. Masukkan tepung jagung 1 cawan, 1 cawan gula pasir. Masukkan 1 cawan air pandan yang telah diblend tadi. Make sure ditapis dulu tau. Lepas tu tambah dengan 5 lagi cawan air. Nak kasih lagi cantik kita punya tepung dekat bawah tu, masukkan 1 tudu teh berwarna hijau. Semasa memasak, pastikan guna api yang sederhana dan sentiasa kacau untuk elakkan tepung daripada berketul-ketul. Apabila gelembung-gelembung dah keluar daripada tepung tersebut, itu tandanya tepung sudah cukup masak. Ketika adunan masih panas, terus masukkan ke dalam acuan kuih. Masukkan separuh je daripada acuan tu tadi sebab nanti kita nak letak topping dia ke atas. Okey, dah siap untuk bahagian bawah. Next, kita pergi kepada bahagian atas. Jom. Okey, mula-mula masukkan 1 cawan tepung jagung. Masukkan 2 sudu besar garam. Fungsi garam ni nak kasi dia rasa lemak-lemak. Lepas tu, masukkan 1 kotak santan atau 1 cawan santan pekat. 6 cawan air. Kacau rata dan sedia untuk dimasak. Selalu kacau dia untuk elakkan daripada berketul-ketul. Kacau sehingga pekat dan apabila dah keluar gelembung-gelembung tu, tu tandanya tepung dah cukup masak dan boleh diangkat. Ketika masih panas, terus je letak kat atas bahagian hijau tadi. Okey, dah siap kuih taco kita. Senang kan? Selamat mencuba!